nanti kau jadi halain muntang. Jakar boleh cerita lagi. Boleh cuba buat cerita pekelo. Esil. Jangan kaget. Karena famu tu, aku tidak tahu. Eh macam macam lagu. Jangan naja. Usah nanti kau fira bunga. Jom buat pekili. Kata pumpu kau eh mai tu kau tomabi. Ikan efah tu kau fuga lelaga aku. Memahok ema. Okey. Me. Kau tak kau mule buah. Kalau kau kaget. Bapa kisah tengok ni fadz. Rebaone. Rebaone. Jaguba, utara kaisu betul. What?